Đấy coi. À, tổ tú nào mà đến đâu. Ya, lepas ke sahur ulu mejan. Oh, lepas sahur mi. Apa? Labu. Dalam dikasih lain di satu bag. Di itu makan tu. Eh, nak tu. Tu. Tu tu lah. Buat ni mana nak kuhan anak kapi pahayu atkan yang ano mga bunga. Yung mga bunga niya, kapan niya pa makukuha.